Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wassalatu wassalam ala nuril amin, nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma barik lana fi syahri Ramadan warzuqna lailatul qadr fi hadhihi sanah wa fi kulli sanah birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi zidna ilma wa alhiqna bis salihin, amin ya rabbal alamin. Yang dihormati, yang dimuliakan barisan pentadbir surau Asy-Syakirin, Al-Fadil Tuan Pengurusi Surau, Al-Fadil Tuan Imam, Tuan Bilal, dan semua ahli jawatan kuasa Surau Asy-Syakirin. Seterusnya yang dikasihi lagi disayangi Allah, hadirin dan hadirat, muslimin muslimat, tuan-tuan, puan-puan sekalian, mudah-mudahan kita semua bakal-bakal ahli syurga Allah Ta'ala. Syukur Alhamdulillah, di pagi subuh 12 Ramadan 1442 Hijriah ini, Allah pertemukan kita seketika pagi ini dalam ruangan majlis ilmu taman-taman syurga yang insya-Allah bila kita suka datang ke majlis ilmu akan mengundang rahmat, keberkatan, dan bertambah ilmu kita tentang agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Seperti yang kita tahu tuan-tuan, ilmu Allah tersangat-sangat luas. Nak tahu banyak mana ilmu Allah, Allah Ta'ala gambarkan dalam surah Luqman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Walau annama fil ardi min syajaratin aqlam. Sekiranya semua pokok-pokok menjadi pen. Wal bahru yamuddu, dan air laut menjadi dakwat. Min ba'di sab'atu abhur, kemudian ditambah lagi dengan 7 lautan. Allah bagi gambaran pada kita luasnya ilmu aku ini. Sekiranya semua pokok jadi pen, semua air laut jadi dakwat, kemudian tambah lagi dengan 7 lautan, ma nafidat kalimatullah, nescaya belum habis lagi ilmu aku kamu nak tulis. Maknanya tak mampu kita nak gambarkan ilmu Allah banyak mana. Jadi kita, ilmu kita yang sedikit ini tuan-tuan, sebab tu kita kena belajar hari-hari kita menuntut ilmu supaya tambah ilmu kita dan bertambah amal kita lebih-lebih lagi. Kita berada di bulan yang terbaik, Tuk Ngulu bulan. Inilah Tuk Ngulu bulan, penghulu segala bulan Ramadan Al-Mubarak. Mana hebatnya Ramadan tuan-tuan? Cuba kita tengok dalam Quran, 12 bulan dalam Islam, hanya Ramadan sahaja Allah sebut dalam Quran. Ada tak bulan Rabiul Awal dalam Quran?
Tak ada. Zulkaidah ada? Tak ada. Sya'ban, Rajab, Syawal ada dalam Quran? Tak ada. Yang ada satu saja. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Quran. Hanya Ramadan Allah highlightkan dalam Quran. Muharram ada dalam Quran. Perkataan Muharram ada dalam Quran, tapi bukan merujuk kepada bulan Muharram, tapi merujuk kepada Muharram, tanah suci di Mekah. Nak ceritanya hanya Ramadan Allah sebut dalam Quran. Sebab tu guru saya kata level Ramadan tinggi, tak sama seperti bulan-bulan lain. Dan guru saya kata orang-orang yang ihya Ramadan, Allah pandang dia dengan pandangan ketinggian. Orang yang hidupkan Ramadan dengan amal soleh, Allah pandang kita dengan level tinggi, level yang mulia. Tak sama seperti orang-orang lain. Mudah-mudahan begitulah Allah pandang kita di Ramadan pada kali ini. Sebab itulah sidang jemaah sekalian, bila tiba Ramadan, kita jangan anggap Ramadan bulan puasa, jangan. Tapi anggaplah Ramadan bulan ibadah. Orang yang menganggap Ramadan bulan puasa, dia puasa je. Ibadat lain dia buat tak tahu je. Sebab bagi dia, mindset dia Ramadan puasa. Aku dah puasa cukup lah. Itu salah. Yang betulnya, bila Ramadan tidur, mindset kita Ramadan bulan ibadah. Bila mindset niat kita macam tu, semua ibadat kita buat. Puasa pun ibadat, sedekah pun ibadat, tadarus, qiyamul lail, berbuka, bersahur, semua jadi ibadat. Jadi subhanallah, mudah-mudahan Ramadan Allah bagi kita pada kali ini. Kalau umur tuan-tuan 70, jadikan Ramadan ke 70 tahun ni lebih baik daripada 69 tahun yang lepas. Kalau tahun ni umur kita 40, kita jadikan Ramadan ke 40 tahun ni paling perfect, yang terbaik berbanding 39 tahun yang lalu. Apa uniknya Ramadan, tuan-tuan? Apa uniknya Ramadan? Uniknya Ramadan adalah bila tiba Ramadan, maghrib tak payah tunggu kita. Kita yang tunggu maghrib. Kalau bulan-bulan lain kadang-kadang asyik maghrib je tunggu kita. Maghrib tak kata tak ada orang ke nak sambut aku ni. Kadang-kadang bulan lain yang duk layan drama, terus layan drama kadang-kadang. Bukan kat sini, no, Zimbabwe. Kadang-kadang azan maghrib duk main bola, main lagi bola. Yang duk main golf lagi time azan maghrib. Tapi inilah barakah Ramadan. Bila Ramadan datang, maghrib tak payah tunggu kita, kita yang terhegeh-hegeh tunggu dia. Kalau boleh azan zuhur nanti nak azan maghrib dah. Apa pasal? Buka puasa punya pasal. Jadi nasihat untuk diri saya juga, tuan-tuan, bila dah habis Ramadan nanti, kita muliakan waktu maghrib seperti mana kita muliakan maghrib di bulan Ramadan. Sebab waktu maghrib ni dia panggil waktu perdana, prime time kita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita latih bulan Ramadan, malam hari kita lebih dekat dengan Allah. Begitulah juga nanti bila dah habis Ramadan, kita jaga waktu maghrib, insya-Allah lebih dekat hati dan jiwa kita menuju keredaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ramadan yang sedang kita kecapi ini, dah tahu dah semua. Maksudnya dia panggil musim. Kalau Rabiul Awal maksudnya permulaan musim bunga. Kalau Jamadil Awal
permulaan musim sejuk. Dan sekarang Ramadan bermaksud panas terik, panas yang membakar. Maksud Ramadan itu panas yang membakar tu apa maknanya? Alim ulama sebut Ramadan Allah nak bakar dosa-dosa kita, Allah nak hapus dosa-dosa kita, Allah nak delete dosa-dosa kita. Daripada bulan Syawal tahun lepas sampailah Ramadan tahun ni lebih kurang setahun. Allah, kita banyak dosa, kita banyak kurang, banyak kelemahan, banyak keaiban. Allah hantar Ramadan, Allah nak buang karat-karat dosa-dosa di hati kita. Saya bagi contoh mudah. Kita nak buang jerawat, pakai pencuci muka. Nak buang kelemomok, pakai shampoo. Nak buang karat-karat hitam di hati, nak pakai apa tuan-tuan? Inilah ulama kata, pakailah namanya sabun Ramadan. Ramadan ibarat Allah bagi sabun kat kita. Ambil sabun, cuci jiwa kamu daripada titik-titik hitam dosa. Sebab tu bulan Ramadan dipanggil Tazkiyatun Nafs, bulan penyucian hati. Sebab Allah bagi sabun pada kita. Sabun Ramadan. Keluarkan dosa-dosa di hati kita dengan sabun Ramadan. Sebab tu dalam sebuah hadis baginda Nabi SAW bersabda, "Idza aznabal abdu," apabila seorang hamba buat dosa, "nukitat fi qalbihi," melekat dalam hatinya, "nuktatun sauda," satu titik hitam. Hari-hari dia bergelumang dengan dosa, hatta yaswadda qalbuh, keseluruhan hatinya menjadi hitam. Jadi tuan-tuan, kita gunakan sabun Ramadan yang Allah bagi ni untuk kita basuh jiwa kita, mantapkan rohani kita, supaya jiwa kita betul-betul menjadi hati jiwa yang mutmainnah, yang sentiasa tenang, bahagia dalam redha Allah Subhanahu wa ta'ala. Itulah yang dimaksudkan dengan Ramadan. Nabi SAW bersabda, celakalah. Siapa dia orang celaka ni tuan-tuan? Bulan Ramadan Nabi sebut ada orang celaka. Siapa dia? Iaitu orang-orang yang Ramadan datang pada dia, tapi Allah tak ampun dosa-dosa dia. Sebab apa? Sebab dia buat main-main dengan Ramadan. Orang macam ni Nabi sebut celaka. Bila sebut celaka ni, faham-faham je lah tuan-tuan, itu amaran keras dari Nabi SAW. Dan amalan yang difardukan kepada kita tak lain tak bukan as-siyam. Kita difardukan berpuasa. Ketika mana Nabi SAW berada di Mekah, tuan-tuan, masa Nabi duduk kat Mekah, puasa Ramadan dah ada ke belum? Cuba kita ingat balik kan. Ramadan dah ada ke kat Mekah? Jawabnya tak ada lagi kan. Sebab ayat puasa Ramadan tak turun lagi kat Mekah. 5 rukun Islam tuan-tuan, waktu Nabi dekat Mekah, 2 rukun sahaja disyariatkan. Yang pertama confirm dah. Apa dia? Syahadah. Yang tu confirm. Yang kedua, solat 5 waktu. Kan Nabi ambil malam Isra' Mi'raj. Masa tu Nabi turun daripada Isra' Mi'raj, Nabi turun kat mana? Kat Madinah ke? Kat Mekah? Ini turun di Mekah. Jadi masa Nabi duduk dekat Mekah sebelum hijrah, 2 rukun Islam sahaja, yakni syahadah dan solat. Sedangkan puasa, zakat, haji disyariatkan after hijrah, lepas hijrah. Tahun pertama Nabi di Madinah tak ada lagi puasa Ramadan. Sebab itulah tahun pertama Nabi di Madinah
Nabi dan para sahabat wajib berpuasa sehari sahaja setahun. Hari apa tuan-tuan? Hari Ashura, 10 Muharram. 10 Muharram Nabi dan para sahabat wajib puasa, wajib hukumnya. Sebab puasa Ramadan tak ada lagi waktu tu, ayat tak turun lagi. Tapi bila masuk tahun kedua Hijrah, maka turunnya ayat puasa Ramadan yang kita selalu dengar. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumusiyam ila akhiril ayat. Bila turun ayat tu, maka berubahlah hukumnya. Puasa Ramadan jadi fardu, manakala puasa 10 Muharram jadi sunat muakkad yang sangat dituntut. Dan alhamdulillah puasa di negara kita sama je tuan-tuan, dari sudut tempoh jamnya. Kita mula puasa senang-senang kata pukul 6 pagi lah, kita start puasa. Dan kita tutup puasa kita lebih kurang pukul 7 lebih. Jadi di Malaysia puasa kita sama je, lebih kurang tempohnya 13 jam setengah. Lama ke tuan-tuan 13 jam setengah? Nak tahu lama tak lama, kita kena banding dengan negara lain, baru kita tahu lama tak lama. Barulah kita rasa syukur yang negara kita ni 13 jam. Orang naik kereta, bila dia syukur tuan-tuan naik kereta? Bila tengok orang naik motor. Orang naik motor, bila dia syukur? Bila tengok orang naik basikal, baru dia syukur dia naik motor. Orang naik basikal, bila dia bersyukur? Bila tengok orang jalan kaki. Orang jalan kaki, bila dia rasa syukur dapat jalan kaki? Bila tengok orang terbaring atas katil tak boleh berjalan. Kita ni nak syukur ni kena tengok ke bawah, baru kita rasa syukur, aku sekian. Sama juga dengan puasa tuan-tuan, 13 jam setengah. Kita rasa macam lama, tapi cuba banding dengan negara lain, baru kita rasa syukur tuan-tuan. Puasa kita 13 jam setengah. Statistik yang dikeluarkan 5 hari lepas, negara yang paling lama puasa tahun ini, masing-masing boleh tengok sendiri lah. Namanya negara Norway. Norway tahun ini paling lama puasanya 20 jam sehari. 20 jam sehari puasa di Norway tahun ini tuan-tuan. Ada ke ustaz umat Islam kat sana? Ada lah, tapi tak ramai, minoriti. 20 jam. Sebab apa 20 jam? Sebab Norway matahari keluar 20 jam tahun ni. Kan dalil puasa siang hari apa dia? Wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswadi minal fajr thumma atimmus siyama ilal lail. Itu dalil puasa siang hari. Jadi Norway kena puasa 20 jam sebab matahari keluar 20 jam. Maknanya kalau dia buka puasa pukul 7, sebelum pukul 11 malam kena sahur dah pokok dia. 4 jam je rehat. Kita pukul 11 malam baru nak moreh. Baru nak makan colek kering, colek perut, colek buah, baru nak moreh kita pukul 11 malam. Dia tak. Sebelum pukul 11 kena sahur dah dia. Negara kedua paling lama puasa, Allah, Jerman, 19 jam puasa tahun ni. Dekat Berlin, Jerman, 19 jam tuan. Kalau kena kat kita apa jadi tuan? Orang Kelantan kata nyetok kera. Kalau tak nyetok kera pun selok kera. Maknanya kalau dapat kat kita 20 jam, 19 jam, Allah tak tahulah.
Dan negara ketiga yang lama puasanya Switzerland 18 jam. China, Beijing, Shanghai, Guangzhou 16 jam puasa tahun ini. Mekah berapa jam tahun ini? Mekah 15 jam 30 minit lebih kurang. Jadi bila kita banding macam ni tuan-tuan, baru kita rasa apa? Syukur pada Allah. Norway 20 jam, Berlin Jerman 19 jam, Switzerland 18 jam, China 16 jam, Mekah 15 jam setengah, kita 13 jam 30 minit. Allahu Akbar. Syukur banyak-banyak kita pada Allah. Sebab apa kita 13 jam 30 minit? Kan kita belajar geografi. Peta Malaysia berada di garisan tengah Katulis Tiwa. Semua orang tahu. Budak-budak sekolah rendah pun tahu. Kan? Bila kita duduk tengah-tengah, untunglah kita. Jadi puasa kita tak panjang sangat, tak pendek sangat, sedang-sedang molek. Dan negara yang paling cepat buka puasa tahun ini, memang tiap-tiap tahun memang negara tu je, Argentina. Tahu Argentina? Maradona kenal? Messi kenal Messi? Itulah negara dua orang pemain bola terkenal. Sebut pemain bola baru kita kenal kan. Jadi Argentina 11 jam puasa dia tahun ni. Dialah yang paling cepat buka puasa. Argentina dengan New Zealand. New Zealand pun sama, 11 jam dia tahun ni. Jadi nak ceritanya apa tuan-tuan? Argentina 11 jam, Norway 20 jam, kita 13 jam 30 minit. Allah, syukur pada Allah. Allah bagi rezeki pada kita 13 jam 30 minit. Kita puasa dengan cara yang terbaik. Malu kita dengan umat Islam di Eropah. Di orang mana ada kuliah subuh macam ni? Mana ada tazkirah Ramadan, kuliah duha, kuliah muslimat? Jarang sangat lah. Tapi sekali puasa sampai macam tu lamanya, Masya Allah. Nak ceritanya tuan-tuan, kita jaga 13 jam kita ni, maksimumkan dengan amal soleh tadi. Kita nak buat amal soleh boleh sangat tuan-tuan. Sibuk, yang paling sibuk hari ni apa dia? Busy, yang paling busy hari ni apa dia tuan-tuan? Sibuk, yang paling sibuk hari ni adalah sibuk duduk saja. Tu paling sibuk kan. Sibuk duduk saja, tak tahu buat apa kadang-kadang. Jadi kita ni sambil-sambil duduk saja-saja, sambil relax-relax, rehat-rehat. Boleh sangat kita nak tambah amal soleh kita dengan kadar masing-masing lah, orang kata. Dengan kadar masing-masing kita tambah amal-amal soleh kita. Yang penting kita harapkan pandangan Allah pada kita. Allah pandang kita dengan pandangan kasih sayang. Allah tidak pandang kita dengan pandangan kemurkaan. Jadi masa puasa ni 13 jam ni, kita jaga pahala puasa kita supaya dia tak bocor. Sebab risau sangat kita dengan warning daripada Nabi SAW. Nabi sebut, kam min sha'imin laisa lahu min siyamihi illa al-ju' wal 'atash, atau kama qala Nabi SAW. Ramai orang berpuasa kata Nabi, tapi tak dapat apa-apa melainkan lapar dan dahaga. Sebab apa? Sebab time puasa, mata tu sempat lagi duk tengok benda-benda maksiat. Tengah puasa, layan cerita Bollywood lagi, duk tengok macam-macam. Masya Allah, ada juga macam tu. Tengah-tengah puasa, mulut tu Allah mengumpatnya macam bukan bulan puasa. Na'udzubillah min zalik. Masalahnya zaman sekarang, zaman moden, bukan mulut yang mengumpat ni, yang menaik ni. Allah buka Facebook, buka media sosial, bulan Ramadan, duduk kutuk, duduk fitnah, duduk caci maki orang macam bulan, bukan bulan Ramadan. Jadi kita risau
Bila buat macam tu, walaupun tangan tu menaik, bukan mulut, tapi itulah gambaran hati kita, menyebabkan bocor pahala puasa. Allah, rugi sangat-sangat. Apatah lagi kalau tengah-tengah puasa buka aurat, apatah lagi kalau tengah puasa tinggal solat fardu. Yang tu memang lebih-lebih lagi lah bocor pahalanya. Jadi mudah-mudahan kita jaga puasa kita, jaga amal soleh kita, sebab kita nak buat yang terbaik untuk Ramadan kali ini. Di saat surau masjid dibuka, kita teruskan buat amal soleh dengan SOP-nya. Sedangkan beberapa negeri di negara kita dah kembali ditutup masjidnya, kan, suraunya, akibat daripada pandemik yang berlaku makin bertambah. Jadi di tempat kita alhamdulillah kembali dibuka, jadi kita boleh sama-sama gomo buat ibadat. Bahasa senang ni, kan, berlumba-lumba buat ibadat. Sebab kemuncak Ramadan bukan 10 awal. Kemuncak Ramadan bukan 10 pertengahan. Kemuncak Ramadan 10 akhir. Sebab kadang-kadang risau kita, kan, 10 malam pertama penuh masjidnya, 10 malam terakhir penuh juga masjid India. Faham-fahamnya lah. Kalau masjid India tu buat apa? Shopping lah. Maknanya apa tuan-tuan? Sebelum Covid datang, cuba kita tengok Ramadan di Mekah. Dekat Mekah 10 malam pertama penuh masjid, 10 malam pertengahan lebih penuh, 10 malam terakhir macam musim haji, ramai kita. Maknanya bila hujung Ramadan makin bertambah. Kita pun macam tu juga. 10 malam pertama alhamdulillah meriah, 10 malam pertengahan lebih meriah amal ibadat kita, 10 malam terakhir time tu gomo betul-betul, kan. Lagi syok kita buat ibadat. Sebab kemuncaknya duduk kat hujung, bukan duduk di awal dan tengah. Jadi kita biar maintain, orang kata, kan. Alhamdulillah hari ni 12 Ramadan dah. Jadi 18 hari lagi ada, kita maintain insya-Allah untuk sama-sama kita direzekikan bertemu dengan Ramadan Al-Mubarak, ataupun lebih special lagi malam Al-Qadar yang lebih baik daripada 83 tahun ataupun 1000 bulan. Jadi kita jaga 10 akhir ini baik-baik. Jadi ada 18 hari lagi berbaki Ramadan ini, kita pakat-pakat jaga Al-Quran kita, tuan-tuan. Nabi SAW menyebutkan ta'ahadul Quran. Apa maksud ta'ahadul Quran? Ulang-ulanglah kamu dengan Al-Quran. Baca Quran kita ulang-ulang. Kalau bukan bulan Ramadan, bulan apa lagi kita nak baca Quran banyak-banyak, kan? Jadi Ramadan lah peluang kita nak ulang Quran banyak-banyak, lebih sikit berbanding bulan-bulan yang lain. Kita baca Quran, kalau yang baca 1 juzuk sehari, maknanya hari ni juzuk yang ke-12 dah. Yang mana baca setengah juzuk, yang baca 10 muka tiap-tiap hari ni dah masuk juzuk 6 dah. Yang mana baca 1 muka tiap-tiap hari ni dah masuk muka surat yang ke-12 dah. Jadi kita checklist diri kita, kita muhasabah masing-masing. Aku ni 12 muka surat dah sampai ke belum? Kalau belum sampai, kita kena pecut sikit, kan? Sebab takut-takut rugi kita, kan? Ketinggalan berbanding orang lain dengan Al-Quran. Kita ambil semangat untuk guru kita Al-Imam Asy-Syafi'i rahimahullahu ta'ala. Dalam kitab Siyar A'lam An-Nubala yang dikarang oleh Imam Az-Zahabi rahimahullahu ta'ala, Imam Syafi'i dalam kitab tu disebutkan khatam Al-Quran 2 kali khatam sehari di bulan Ramadan. Bukan 2 muka sehari, tuan-tuan.
Kalau 2 muka sehari, budak-budak adik-adik sekolah rendah boleh baca. Kalau 2 juzuk sehari, saya boleh buat, tuan-tuan boleh buat. Imam Syafi'i 2 kali khatam every day bulan Ramadan. Maknanya cuba tuan-tuan darabkan. Kalau 30 hari Ramadan, berapa kali Imam Syafi'i khatam? 60 kali. Subhanallah, Masya Allah. Betul lah orang tua-tua kata Imam Syafi'i tadarus, kita tidur terus. Terbalik kita dengan Imam Syafi'i. Orang tadarus, dia nego terus, tidur terus. Itu yang tak habis-habis Quran kadang-kadang. Jadi malu kita dengan Allah Ta'ala. Sebab kenapa kita malu dengan Allah? Sebab ialah surat khabar Metro 50 muka surat habis sehari dia baca. Sinar harian habis sehari dia baca. Tapi nak baca Quran 1 muka tiap-tiap hari tak sempat. Allah, malu kita dengan Allah Ta'ala. Jadi tuan-tuan, untuk diri saya juga, kalau bukan Ramadan, bulan apa lagi kita nak baca Quran banyak-banyak? Inilah peluangnya. Kalau boleh, bila kita pergi di akhirat nanti tuan-tuan, biar Quran kata pada kita, wahai sahabatku. Kalau Quran panggil kita, mengaku kita sebagai kawan, confirm syurga. Tetapi di akhirat, kalaulah Al-Quran unfriend dengan kita. Kita ada Facebook kan, kawan kita unfriend kita. Oh, terasa hati kita, apa keher ni, tak nak kawan dengan aku kan. Kita ada WhatsApp, tiba-tiba jiran kita block nombor kita. Oi, dia ni benci aku, tak nak kawan aku. Kita kalau orang tak nak kawan dengan kita pun rasa pelik lah, kita tak sedar hati lah. Dah di akhirat, Quran tak mengaku kita sebagai kawan. Masya Allah, apa jadi dengan kita? Oh, waktu tu menyesal, tak tahu nak cakap. Sebab Quran lah yang nak backup kita, tapi dia tak mengaku kita sebagai kawan. Tak ada apa dah kita. Sebab itulah kita semua, mudah-mudahan kita dikenali dengan orang sahabat-sahabat Al-Quran, jilul Quran, ahlul Quran ma'as safaratil kiramil barar. InsyaAllah kita akan dibangkitkan bersama dengan malaikat. Sebagaimana hadis Nabi, kita baca Al-Quran, fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabi. Quran akan bagi pertolongan kepada kawan-kawan dia tadi. Cuma hari ini untuk diri saya dan tuan-tuan sekalian, kita jangan main perli-perli. Sebab akhir zaman ni ada dah. Alah, buat apa baca Quran banyak-banyak, faham pun tidak apa yang kau baca tu. Kita tak boleh main cakap gitu. Sebab Quran walaupun baca sahaja tak faham, paling kurang dah ada cahaya dalam kubur menantikan kita. Walaupun kita baca tak faham, walaupun orang tu baca merangkak-rangkak, walaupun orang tu pandai iqra' aja, tapi paling kurang semangat dia tu, Nabi sebut apa? Falahu ajrani, 2 pahala. Kita yang baca lancar, alhamdulillah, syukur pada Allah. Allah rungkaikan lidah kita boleh baca dengan baik. Jadi kita bacalah Al-Quran dengan sebaik-baiknya, pederah dengan keluarga kita, anak, isteri, suami masing-masing dengan keadaan Al-Quranul Karim sebanyak-banyaknya. InsyaAllah biarlah Al-Quran mengaku kita sebagai sahabatnya. Dan bulan Ramadan ini tuan-tuan, ingatlah guru saya kata, Ramadan zon makbul doa. Ramadan zon makbul doa. Jadi kita bulan Ramadan duduk saja-saja ke, sambil tunggu nak berbuka, waktu qiyamul lail kita banyakkan munajat hati kita, doa minta tolong kepada Allah di atas segala yang kita nak mohon kepada Allah.
Dan bila berdoa pada Allah, tuan-tuan, minta tolong dengan Allah seperti mana orang lemas minta tolong. Yang tahu orang lemas, dia minta tolong macam mana, tuan-tuan? Minta maaf lah kalau ada yang pernah merasai pengalaman lemas, kan? Mungkin ada ahli keluarga yang pernah terkorban dengan sebab lemas. Saya bagi contoh saja, tuan-tuan. Orang lemas, dia minta tolong macam mana, tuan-tuan? Minta tolong sungguh-sungguh ke main-main, tuan-tuan? Allah kalau boleh semua suara yang dia ada, dia nak panggil orang tolong selamat dia. Maknanya sungguh-sungguh minta tolong. Jadi guru saya kata, berdoa macam tu juga pada Allah. Minta tolong dengan Allah sungguh-sungguh, macam orang lemah minta tolong dengan orang lain. Maknanya kita minta dengan penuh penghayatan, tawajuh kita, dekat kita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Bulan Ramadan ini, munajat hati kita, banyakkan menangis kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Minta Allah Ta'ala bukakan jalan-jalan hidayah, jalan-jalan rezeki bagi kita, jalan-jalan kebaikan bagi kita dalam kita menjalani kehidupan kita di alam dunia yang fana ini. Kita pun tak tahu bila kita akan balik bertemu dengan Allah. Di akhir surah Luqman, Allah berfirman, wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Tak ada siapa pun yang tahu di mana, bila dia akan meninggal dunia. Jadi bila tak tahu, itulah Ramadan ini peluang kita. Kita banyakkan doa pada Allah, munajat hati kita dengan Allah. Cuma kena ingat, bila berdoa pada Allah, jagalah adabnya. Apa dia adabnya? Bersangka baik dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab bila kita sangka baik dengan Allah, kadang-kadang kita minta yang tu, Allah bagi yang lebih-lebih baik. Dan kadang-kadang kita minta nak yang tu, Allah direct bagi. Sebab kita bersangka baik dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. InsyaAllah kita banyakkan doa, banyakkan munajat hati kita. Biarlah kita banyak bersedekah di bulan Ramadan. Apa maksud sedekah bulan Ramadan? Sedekah doa kita kepada orang-orang yang lain. Kalau kita ada harta, tak apa, silakan sedekahlah harta kita. Tapi kalau tak mampu, dengan musim Covid pula macam-macam lagi, kan, diuji dengan hilang kerja dan sebagainya, maka kita bersedekahlah dengan doa kepada orang-orang lain, untuk diri kita juga, supaya kita termasuk dalam hadis Nabi SAW. Nabi sebut afdalus sadaqah Ramadan. Seafdal sedekah adalah di bulan Ramadan. Jadi bulan Ramadan kita banyakkan menderma, banyakkan bersedekah harta jika kita ada. Kalau tak mampu, kita sedekahlah doa kita kepada orang lain. Yang penting kita beri manfaat untuk sama-sama mencapai redha Allah di bulan Ramadan. Lebih-lebih lagi di 10 malam terakhir, sedekah tiap-tiap malam jangan kita tinggalkan. Sedekah tiap-tiap malam jangan kita tinggalkan. Kalau kena dengan malam Al-Qadar, faham-fahamlah tuan-tuan berapa pahalanya. Kita derma RM10, kena malam tu dengan malam Al-Qadar, maka pahalanya ibarat kita menderma RM10 selama 83 tahun, tuan-tuan. Kalau derma RM50, kena malam tu malam Al-Qadar, faham-faham je lah tuan-tuan. Ibarat pahala menderma RM50 selama 1000 bulan, 83 tahun. Kenapa kita nak sangat pahala banyak ni, tuan-tuan? Sebab di akhirat, pahalalah yang dipakai sebagai mata wang di sana. Kita pergi ke Indonesia,
dia pakai rupiah. Kita pergi ke UK, dia pakai duit pound sterling. Kita pergi ke Mekah, dia pakai duit rial. Nanti kita pergi ke negeri akhirat, mata wang yang digunakan adalah as-sawab, pahala. Jadi sebab itulah Ramadan kita grab sebanyak mungkin pahala. InsyaAllah dapat kita menuju syurga Allah di bulan Ramadan. Dan ingat tuan-tuan, pintu syurga bagi orang yang berpuasa namanya pintu Ar-Rayyan. Inna fil jannah baban, kata Nabi. Dalam syurga ada satu pintu, yuqalu lahu Ar-Rayyan, yang bernama Ar-Rayyan. Yadkhulu minhu as-shaimun yaumal qiyamah. Hanya orang-orang berpuasa sahaja dapat masuk syurga daripada pintu Ar-Rayyan ini. Jadi tuan-tuan, mudah-mudahan dengan sebab puasa kita, amal kita di bulan Ramadan, nama-nama kita tertulis di pintu Ar-Rayyan. Tain syaitan kena ikat ni lah, kita nak banyakkan amal soleh. Wasufidat li syayatin, kata Nabi. Iblis, syaitan dirantai di bulan Ramadan. Jadi tengah-tengah dia kena ikat ni tuan-tuan, sepatutnya makin bertambah ibadah kita. Siapa-siapa yang masih lagi buat maksiat bulan Ramadan, di saat setan kena ikat, dia masih lagi buat maksiat, maknanya apa dia? Takut-takut dialah setan tu sebenarnya. Sebab tu jangan seronok sangat bila setan kena ikat, sebab akan kantoi lah siapa setan di kalangan manusia. Bulan lain malah bangun tahajud, sikit-sikit salahkan setan. Kenapa malah bangun tahajud? Oh, setan duk asuk aku sekian-sekian. Dah bulan Ramadan setan kena ikat, kenapa malah juga bangun tahajud? Engkau lah setan tu. Takut-takut begitu. Takut-takut kita pula setan yang bertopikkan manusia sebenarnya, kan? Kesian juga kat setan, sikit-sikit salahkan dia. Dah bulan Ramadan dia kena ikat. Kalau malah juga, kalau masih lagi buat maksiat, na'udzubillah min dzalik. Kerja syaitan apa dia? Innama ya'murukum bisu wal fahsya. Kerja dia ajak orang buat benda mungkar, benda jahat. Jadi orang yang bulan Ramadan ikut kerja syaitan, faham-faham je lah tuan-tuan. Takut-takut kita pula yang terikut-ikut dengan dia. Mudah-mudahan puasa kita berapa belas jam tadi tuan-tuan? 13 jam 30 minit kita puasa baik-baik. Dan saya tutup tazkirah kuliah subuh saya pagi ni dengan fakta sains. Rupa-rupanya bukan manusia je yang berpuasa, binatang-binatang pun banyak yang berpuasa. Antara binatang yang suka puasa, tak lain tak bukanlah dekat padang pasir tu, unta. Unta puasa tuan-tuan lama. Sekali dia makan, minum, dia simpan dekat bonggol dia belakang. Dia berjalan atas padang pasir, seminggu tak makan, tak minum, tak apa unta. Tengok unta. Sebab tu dia digelar Safinatus Sahara, bahtera padang pasir. Dia berjalan atas padang pasir, panas-panas relax je. Seminggu tak makan, tak apa. Tengok, seminggu dia boleh puasa unta. Kita 13 jam je. Lagi binatang yang suka puasa apa lagi? Binatang yang bersalin kulit tu, ular. Tak payah baca buku, tengok channel National Geography ada cerita. Ular ni 3 hari sebelum nak bersalin kulit, dia tak akan makan apa-apa. Sebab kalau dia makan waktu tu, hancur kulit dia yang baru ni. Kan dia baru nak bersalin kulit. Kalau dia makan juga waktu tu, habis, terkeluar, terkompek habis kulit-kulit dia yang baru. Jadi ular ni dalam kajian sains, 3 hari sebelum nak bersalin kulit tu, dia tak akan makan apa-apa. Puasa juga dia 3 hari. Tapi tengok bila dah kulit cantik, lembu dia telan, kambing dia telan. Sebab apa? Oh, dah 5-6 hari puasa ni. Nak ceritanya apa tuan-tuan?
Ular puasa 3 hari, kita 13 jam je. Jadi mudah-mudahan puasa kita sepatutnya lebih baik daripada makhluk-makhluk Allah yang lain. Sebab ular puasa sebab nak saling kulit, unta berpuasa sebab nak berjalan di padang pasir. Tetapi kita berpuasa satu je tujuan, la'allakum tattaqun. Kita puasa bukan sebab nak saling kulit, tapi sebab nak jadi orang takwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi mudah-mudahan tuan-tuan, apa yang saya sampaikan pagi ni sikit sebanyak memberi info, ilmu dan manfaat pada kita semua. InsyaAllah kita semua direzekikan dengan malam Al-Qadar. Amin ya rabbal alamin. Jadi saya Da'i Farhan, saya minta maaf kalau ada salah silap, tersalah kata, tertinggi suara dan sebagainya. Kita saling doa mendoakan bahagia dalam mardatillah insyaallah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula wa bil Qur'ani imama. Allahumma akhir hayatana bil kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allahumma barik lana fi syahri Ramadan warzuqna lailatul qadr fi hadhihi sanah wa fi kulli sanah. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Syukran jazilan. Barakallahu fikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.